Adil, I nak tanya boleh? Apa dia? Kenapa bila kita dating kena 11 hari bulan, kenapa tak 12, 21? You kan tahu I ni businessman. I busy sangat. I tak ada masa. Lain lagi kalau I pergi dekat tempat-tempat outstation yang jauh-jauh berhari-hari tu. Sebab itulah I setiap 11 hari bulan, I pilih tempat ni untuk kita date. Macam ni, ni second anniversary untuk kita. Ini romantik lah. Romantik? Tipulah you. Tapi takkan tu ke? I ni dah lah handsome kacak bergaya. Ya, yeah, semua you. Okeylah cepat. You nak order apa? You nak apa? I macam nak makan ni. Makan tu? I ikutlah, nak makan tu juga lah. Kenapa you tak nak order lain? Kita boleh tukar-tukar. You, I ni kan lelaki romantik. Kita ni kan banyak persamaan. We have a lot of thing in common. You suka kereta, I suka kereta. You suka makeup, I pun suka makeup juga. You suka mancing kan? I pun suka mancing juga. Hey, bila masa saya cakap you suka mancing? Mana ada? Tak pernah eh? No. Bukan ada. Tak kisahlah you. Tapi kan you, I ni nak hidup bersama dengan you. I nak buat benda bersama dengan you. Nanti bila kita dah duduk bersama-sama, kita akan tinggal dekat rumah yang sama. Jadi macam sekarang ni, apa yang you nak makan tu, I nak cakap. Okey. Kalau macam tu, I rasa I nak order ni lah. Old Town Ipoh Chicken Ho Fun. Jadi, Ipoh Ho Fun for me, Ipoh Ho Fun for you. Waiter. Okey. Thank you. Aina. Wih, dah lama aku tak pau dia. Wih, nak pau lah. Kau nak melawak lagi. Lepas tu kau nak. Hei, Aina. Buat apa kat sini? Makan eh? Ryan. Ryan. Dah. Sekarang ni aku dah lapar. Aku nak makan. Kau belanja aku, boleh? Alamak dia ni. Eh, bro. Kau kurang ajar kenapa? Awek aku. Kau siapa? Aidil, kau. Eh, babe. Mana kau kenal dia ni? You kenal dia? Apa pula tak kenal? Ni ha, Aidil. Legend dekat KL ni. Aina, jom lah. Eh, kejap. Macam mana you kenal dia? You tanya I mana kenal dia? You tahu tak? Aidil ni, dekat KL, dialah yang paling legend. Dah banyak perempuan kat luar sana kena tipu dengan dia. Dia cakap dia ni anak orang kaya, ha? Pakai kereta besar, ada rumah besar, ha? Company bapak dia berbilion-bilion. Padahal dia ni, kan? Putus ayam miskin je. Aina. Dah lah. Kau dah kena game lah. Aduh, Mina ni. Betul ke, Aidil? You jawab sekarang ni betul ke? Ya, I mengaku. I tahu I memang tak ada duit. Tapi I buat semua benda ni sebab I suka kat you. Suka hati you tipu I kan? You tak perlu pun nak tipu semua ni. I terpaksa menipu. Sebab I tahu I tak ada duit. Tapi bagilah I satu peluang. Aina, satu je peluang. You tak nak lah. I tak kisahlah kalau you miskin ke, you tak ada duit ke. I tak kisah. Tapi I kisah sebab you tipu I. Kalau macam ni lah perangai you, Ryan tu lagi mulia lah daripada Ryan, you. Ryan? Lagi mulia daripada I? Jadi sekarang ni, you nak putus I sebab I tak ada duit lah. Dan at least Ryan tu, dia tak pernah tipu I. Dia tak tipu pun I lah. Dah lah. Jom Ryan. Ryan? Makan. Eh, Mina ni pandang apa? Aku nak makan pun tak senang lah. Gwana. Old Town White Coffee, Double Date. Tawaran beli satu, percuma satu untuk satu hari saja. Pada 11 hari bulan, bulan ini. Datang beramai-ramai, jangan lepaskan peluang ini. Dari dalam Old Town White Coffee.